Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tan Sri Pengerusi. Kepala B14 butiran 020100 Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Rukun negara merupakan asas yang penting dalam memahami dan mendalami pentingnya perlembagaan negara dalam pembinaan negara Malaysia. Dan ia merupakan elemen penting dalam demi membina negara Malaysia yang sejahtera. Pemerkasaan rukun negara dalam kalangan pelajar di peringkat sekolah kebangsaan dan vernakular adalah sangat penting untuk pembinaan jati diri dan bukan hanya sekadar ikrar semata-mata di perhimpunan. Malah pemerkasaan juga perlu dipupuk di peringkat pekerja kerajaan dan juga swasta. Maka Kepala Batas ingin bertanya apakah jenis-jenis program yang akan dilaksanakan bagi memperkasakan intipati rukun negara dalam kalangan rakyat Malaysia yang berbeza agama dan juga kaum. Yang kedua, butiran 020500 Museum. Banyak artifak dan juga khazanah menceritakan tentang sejarah negara disimpan di luar negara, terutamanya yang pernah menjajah tanah Melayu seperti England, Belanda dan juga Portugal. Justeru adakah terdapat peruntukan yang disediakan untuk mendapatkan semula artifak dan juga khazanah sejarah negara yang disimpan di museum luar negara? Dan berapakah jumlah kurator muzium yang telah dilantik sehingga hari ini? Adakah mereka ditugaskan untuk memelihara dan memulihara artifak yang dikumpul agar terpelihara kualiti dan nilainya? Selain itu, Kepala Batas mohon perincian maklumat tentang jumlah pelawat yang telah direkodkan di muzium-muzium di bawah siliaan Kementerian Perpaduan bagi tempoh 2 tahun selepas pasca pandemik COVID-19. Yang ketiga, butiran 030100 bertugas ke luar negara. Merujuk kepada buku anggaran perbelanjaan Persekutuan 2024, terdapat peningkatan peruntukan yang tinggi bagi tahun 2024 berbanding tahun sebelumnya, iaitu daripada RM100,000 bagi tahun 2023 kepada RM1,000,000 bagi tahun 2024. Apakah rasionalnya peningkatan ini dan Kepala Batas mohon merincikan destinasi serta peningkatan keperluan para wakil kementerian ini dihantar bertugas ke luar negara. Seterusnya yang keempat, Kepala P14 butiran 17200 Pusat Aktiviti Perpaduan. Apakah kejayaan telah dicapai melalui pengwujudan Pusat Aktiviti Perpaduan ini bagi tempoh sejak ia diwujudkan sehingga kini? Dan kerana kalau kita lihat jumlah kenaikan peruntukan telah melonjak kepada 5.3 juta bagi tahun 2024. Kepala berbanding hanya kira-kira 2.9 juta bagi tahun 2023. Mohon juga diperincikan fungsi dan peranan yang dimainkan Pusat Aktiviti Perpaduan ini. Yang kelima, Kepala P14 butiran 17300 Pusat Rukun Tetangga. Berapakah jumlah Kepala Batas nak bagi laluan? Ha? Tak bagi, dia tak bagi. Bagilah sikit, bagilah. Point of order, 37-2. Apabila ahli sedang bercakap dan pihak yang sedang... Saya suruh duduk dah. Okay. Saya suruh duduk dah. Kami nak tanya pasal fitnah yang dilemparkan terhadap DAP dan saya, termasuk saya. Ini semua yang kelima, P14 butiran 17300 Pusat Rukun Tetangga. Berapakah jumlah Pusat Rukun Tetangga yang masih aktif di setiap negeri sehingga kini? Menurut Akta Setiausaha Kementerian Perpaduan Negara pada 14 Mei 2023, kira-kira 500 daripada 8,330 kawasan rukun tetangga KRT yang berdaftar di seluruh negara tidak aktif memainkan peranan di kawasan masing-masing. Dan bagaimanakah peruntukan KRC itu diagihkan? Mohon perincikan. Penyertaan anak muda dalam KRT dapat membantu mengurangkan isu sosial setempat. Kepala Batas mencadangkan agar Kementerian Perpaduan dapat bekerjasama dengan Kementerian Belia dan Sukan dengan memasukkan program KRT ini sebagai sebahagian daripada inisiatif rakan muda bagi menarik minat anak muda menyertainya. Yang keenam, Kepala BP 14 butiran 42700 naik taraf bangunan-bangunan arkib negara Malaysia. Kepala Batas ingin bertanya apakah jenis naik taraf yang ingin dilaksanakan ke atas bangunan arkib negara dan adakah terdapat cadangan naik taraf sistem maklumat dan pencapaian lebih canggih digital bagi menarik golongan muda dan pelancong
dalam dan luar negara kita untuk mengunjungi serta menghayati nilai yang ingin ditampilkan. Yang ketujuh, butiran 45 dos ubah suai dan naik taraf muzium. Malaysia. Penambahbaikan serta menaik taraf muzium sangat penting sebagai usaha untuk menjadikan pusat sejarah ini kekal relevan dan terkenal. Mohon perincikan jenis naik taraf bagi setiap muzium yang terlibat. Tan Sri Nipertua, saya akhiri dengan kepala dua pantun. Pergi kedai beli lidi, kelulusan PhD bukan dibeli. Kera lompat atas pokok, masuk dewan, jangan pokok. Wallahualam. Ya. Kepala patas, jangan bohong.